Masa tu saya kena buat satu pilihan. Pertama ialah saya nak terus bekerja dalam keadaan stres, kurang masa dengan family, kesihatan makin teruk ataupun saya kena start bina part-time business supaya nanti saya boleh buat keputusan sama ada saya nak resign, keluar daripada semua stres ni, fokus uh, buat business dengan waktu yang fleksibel, ada kesihatan yang lebih baik. Jadi kalau anda mungkin dalam situasi ini Ramai orang tengah mikir juga kan hari-hari pergi kerja. Rasa tak syok dengan hidup dia. Dia rasa mungkin aku tak ditakdikan macam ni. Tapi aku tak ada cara. Sebenarnya ada cara. Dan saya sudah pun memilih cara itu. Dan itu bukan pilihan dan tindakan yang mudah. Saya bagi tahu terus terang. Nah, sebab kita dah duduk dalam comfort zone kerja pergi pergi balik kerja kan dah dapat gaji tetap lepas tu nak celah lagi masa kan nak celah lagi masa especially orang lelaki kan dia bukan multitask sangat macam orang perempuan uh, benda tu memang mencabar tapi walaupun mencabar tidak bermaksud itu mustahil jadi saya nak bercakap dengan anda okey ibu-ibu yang bekerja yang ada dream ada impian untuk bebas masa dengan ayah-ayah yang ada rasa macam nak bebas masa tapi tak nak orang kata korbankan pendapatan yang tinggi. Jadi uh, saya boleh bagi tahu anda apa jalan-jalannya lah. Okey baik. Apa yang saya buat dulu ialah saya uh, saya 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 tengok live saya. Kita dah kerja bertahun-tahun. Jadi kita tahulah nampak. Kita boleh expect lagi 10 tahun, 20 tahun macam mana. Ha, nature of kerja tu kan, suasana kerja tu basically akan jadi teruk lah lagi lagi kita naik pangkat, lagi banyak kita involve dengan office politik, deng lagi tinggi expectation, lagi besar tanggungjawab kita. Jadi uh, so saya dah tahu dah, memang akan jadi makin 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 teruk. So saya saya tak nak live macam tu. Saya tak nak live macam tu. So jadi apa yang saya nak buat? Saya tak boleh resign terus sebab saya tak ada pendapatan lain. So saya decide untuk bina satu lagi pendapatan yang lebih tinggi daripada gaji hakiki saya. Apa yang saya buat, saya bina, saya start buat bisnes part-time Saya buat macam-macam bisnes, bisnes printing, bisnes makanan kan Kek, baju, fashion, semua saya buat lah basically Sampai satu tahap memang tak jadilah kan banyak, banyak, uh, banyak rugi. Dan last kali, uh, 2013 Then saya jumpa bisnes yang saya, saya nak sangat menepati Maksudnya kalau saya, pertama dia boleh bagi income yang, yang stable uh, Produk tu mudah nak diuruskan Orang guna lama produk tu uh, Lepas tu dia ada Dia ada cara untuk besarkan income tu jadi Banyak bisnes yang tak boleh nak besarkan income Orang tu buat RM2,000 sebulan RM2,000 je lah tak boleh nak lah besar Sebab payah nak scale tu payah ha, Jadi uh, Alhamdulillah Saya boleh berjaya jumpa bisnes boleh, Saya boleh scale lah Jadi pada 2013 Saya dah start buat jualan RM10,000 sebulan 2012, eh, 2014 makin naik dan 2015 saya boleh resign dengan jualan lebih kurang dalam 60 ke 70 ribu ringgit sebulan. Jadi saya, my income saya masa tu dah besar, dah, lebih besar daripada saya punya gaji hakiki sebagai seorang uh, uh, engineer oil and gas lah. Jadi bila jadi macam tu, uh, saya mula ada kebebasan masa lah. Kebebasan masa dan dan uh, cumanya ramai orang tanya cara dia macam mana. Okay, kita jangan pilih bisnes ikut populariti. Kita jangan pilih bisnes ikut orang kata senang ke susah, cakap-cakap uh, orang. Kita jangan jangan pilih bisnes orang cakap, okey, orang bisnes ni dah ramai orang buat. Itu bukan kriteria dia. Kriteria dia ialah bila kita buat jualan, walaupun bisnes tu banyak persaingan, boleh tak kita kita simpan kekalkan jualan itu daripada pelanggan itu? Itu paling penting. Kan? Kalau kita buat bisnes yang orang tak pernah buat pun, kalau orang tu beli sekali je barang tu letih kita setiap bulan nak kena cari pelanggan baru. Tapi dalam bisnes yang saya buat ni, walaupun tinggi persaingan, sebenarnya tak tinggi pun orang kata tinggi. Tapi pelanggan tu kita boleh kekalkan dia. Ada pelanggan saya yang masih stay daripada 2013 sampai sekarang. 2014 sampai sekarang. Kan kan kita akan ada reoccurring income. Macam passive income lah lebih kurangnya. So itu elemen yang penting untuk you build satu income tambahan yang stable. Kalau you tak ada income part time yang stable, you tak boleh resign. You tak boleh resign. Sebab you ada commitment yang tetap Kan rumah, kereta Loan itu, loan ini So jadi penting untuk you ada stability Dalam you punya business part time Dan bila stable Baru saya boleh resign pada 2015 ha, Jadi siapa nak belajar, nak tahu lebih lanjut Apa bisnes yang saya buat Boleh check dekat link bio saya klik link bio saya Dan uh, contact saya So kita boleh bincang macam mana saya boleh bantu anda Assalamualaikum